Persiapan menjelang Piala Suzuki AFF 2018, 26 pemain dipanggil bagi mengikuti latihan intensif dan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM memaklumkan 21 pemain akan melapor diri pada Rabu ini, sementara 5 pemain Perak hanya akan melaporkan diri pada Isnin 29 Oktober selepas aksi pada final Piala Malaysia 2018 bertemu Terengganu FC di Stadium Shah Alam Sabtu ini. Dan jurulatih negara Tan Cheng Ho akan mengumumkan senarai akhir 23 pemain selepas perlawanan persahabatan bertemu Maldives. Daripada senarai 26 pemain, seramai 18 pemain daripada skuad 23 pemain ketika aksi persahabatan bertemu Republik Kyrgyz di Melaka 16 Oktober lalu dikekalkan Tan Cheng Ho. Bagaimanapun, dua pemain terpaksa diketepikan iaitu Matthew Davis yang mengalami kecederaan lutut dan Fazli Mazlan JDT2 kerana urusan peribadi. Sementara itu, tiga lagi pemain penjaga gol, Haziq Nazli JDT, Mahali Jasuli PKNS FC dan Nik Akif Syahiran Nikmat diletakkan dalam senarai bersedia bersama sama dengan Nazmi Faiz Mansor JDT. Sebagai ganti, Cheng Ho telah memanggil 8 pemain baru terdiri daripada 6 pemain JDT, penjaga gol Fariza Malias, Aidil Zafwan Abdul Razak, Azrif Nasrul Haq Badrul Hisham, Safawi Rasid, Syafiq Ahmad dan Ahmad Hazwan Bakri serta Nazirul Naim Cik Hashim Perak dan Nur Azam Abdul Aziz Pahang. Skuad Harimau Melaya akan menjalani latihan di Universiti Sains Islam Malaysia USIM Nilai Negeri 9 dan Padang Rumput Tiruan di Institut Semarak Felda Bangi.